bagaimana dengan pelunang kan? Ya. Apa macam boleh bagi nasihatlah kepada syarikat yang pengeluar timah ni supaya menukar pada nama lain dan menukar image pada botol tu. So apa pendapat Ustaz? Ya, saya amat bersetujulah. Sepatutnya benda yang bersifat provokasi ni jangan. Jangan nama-nama yang boleh menimbulkan kekeliruan. Arak tu tetap haram. Kita tetap atas nama apa pun. Nabi pun sebutlah hadis dia. Akan berlaku di kalangan umatku nanti manusia yang akan minum arak. Nama-nama yang berbagai nama. Antaranya nama tadilah. Mereka buat gitu. Tapi kita prinsip kita ialah kita tidak setuju. Dan soal untuk arak ni bagi orang bukan Islam, bagi agama dia nak minum tu soalan. Tapi orang bukan orang Islam merupakan satu perkara yang tak boleh kita minum. Dan nama-nama tu tak bolehlah kita letak nama tu. Apa tu maksud dia letak nama tu? Adakah untuk wujud normalisasi baru? Ha, ni kita bimbang. Mungkin ada arahan tegas daripada kerajaan ni selepas tu dengan kepada syarikat pengeluar ke macam mana ke? InsyaAllah kita akan bawa bincang dengan pihak-pihak KDNK. Ya? Itu bidang kuasa di KDNK nanti. Kita tengok bidang KDN atau KDNK lah bidang tu. Dengan Kementerian Pusat macam mana? Bawah bidang Kementerian macam mana? Ya. Mungkin kementerian akan bersadang untuk duduk semeja dengan kredit dan pihak syarikat pengeluar macam mana arah. Okey, dia dalam soalan ini kita ada bidang-bidang dia macam bak sembahyang tugas daripada kita punya. Bak lain kita mencadangkan kepada kementerian-kementerian lain.